Seguimos aprendiendo katakana. Yu. Yu, zi. Su. Su. Recuerda, su. Su. Zi. Ri. Li, la. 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 Go. La. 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 Ri. Li. Yu. Yu. U. U. Zi. Yuri. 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 Yu. Yu. Li. Zura. Zura. Tatsu. Ta. Tatsu. Tashi. Tatsu. Kara. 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 Tsu ya. Tsuyu. Koka. Koka. Tsu ka. Tsuka. Yuka. Yuka. Shika. Tsuta. Tsuta. Tsu. Ta. Ta. Kari. Kari. Mitsu. Mitsu. Chiyu. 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 Ya. Wara. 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 Kira. Kira. Kara. Kara. Dasu. Dasu. Ura. Risu. Ri. Su. Su. Tutsu. Li. Ri. U. No. Ra. Yu. Shi. Su. Dam. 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 Call some. Dam. Check. Two. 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 Katsu. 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 Yum. Yum. Sun, green, shin, kan, lunch, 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 su,